Alia Rania binti Azman. Aini Alimi binti Abu Bakar. Muhammad Faiz bin Sambul. Teruskan penerima anugerah seterusnya Aisyah Humaira binti Amida. Peace. Nur Janna binti Muhammad Azlan. Muhammad Ashraf Aiman bin Muhammad Fazli. Jemput Tina Yadam anak lelaki Rami. Nur Atira binti Ahmad Syukri. Nurul Hanis binti Muhammad Nordin. Jemput Aina Izzati binti Muhammad Lohman. Nabihan Najah binti Abdul Aziz. Peace sekali. Wow. Nurul Hayati binti Abdul Rahman. Peace sekali, peace sekali. Peace sekali. Nur Ayumi Nazira binti Muhammad Fauzi. Lima anugerah seterusnya kelas 4P2 Asmadiana binti Muhammad Bistomi. Ina, peace sekali. Peace sekali. Jemput Muhammad Ali Iqman bin Muzani. Muhammad Zulimi bin Johari. Zul. Peace sekali, peace sekali. Peace sekali. Seterusnya, Siti Nur Maisara binti Muhammad Azlan. Siti Nur Syakira binti Muhammad Faizal. Wow. Jemput Nur Rishira binti Ahmad Haidin. Nur Masyita binti Nazri. Nur Kamalia binti Roslan. Jemput Nur Farah Nabila binti Muhammad Nasir. Nur Badrina Balkis binti Muhammad Badrul Rizal. Bak, peace sekali. Nur Fatin Wahida binti Muhammad Fauzi. Seterusnya Nur Aina Atira binti Muhammad Saleh. Nurul Syafika binti Muhammad Nur Afandi. Jemput Fadrik Irfan bin Ahmad Fikri. Ain Zulaika binti Muhammad Azhar. Intan Sufi binti Muhammad Nasir. Seterusnya Lukman Hazib bin Muhammad Bokizan. Nur Ashikin binti Muhammad Naim. Penerima anugerah seterusnya adalah Wan Nur Fatimah binti Wan Ibrahim. Muhammad Arsyad bin Hafizuddin. Nur Adil Syamila binti Muhammad Fauzi. Nurul Atika binti Muhammad Rahmat.
Lin Mohamad Yusuf. Nur Atira binti Abdul Manas. Dipersilakan Nur Ashikin Syahira binti Muhammad Syukri. Muhammad Nur Afiq Azwan binti Muhammad Nur Azizi. Seterusnya Lee Yong King. Sumanisha anak perempuan Jaya Palan. Mama Taufik.
binti Syamiman. Nur Syafika binti Ahmad Yusni. Seterusnya Siti Nur Abida binti Azizan. Jayawani Naidu anak perempuan Mohana Raj. Penerima anugerah seterusnya dari kelas 51 dijemput Muhammad Zalul Nizam bin Zulkifli. Nur Dayana Alisa binti Muhammad Nur. Riana Syazwani binti Asro Afendi. Nur Najwa binti Abdul Rauf. Dijemput Nur Aiman Rizki bin Muhammad Badrul Nizan. Nur Ganesh Farid anak lelaki Arumuka. Silakan Nur Fatimah Mira binti Ruslan.